un logo à faire pour quand même. Kana police mana sah? Ada jawab. Ia adalah jawab apa? Nenyi. Ia jadi ini adalah sah. Nyeru kau, nyeru kau, nyeru kau. Tahu? Nasib aku siapa? Kalau kau nak kau siapa? Thank you.
Thank you.
Saya belum sampai.
Ini kata Mas, ini kata Mas.